Selamat pagi doktor, saya Iskandar Zulkarnain bin Muhammad dari kumpulan tes Tiki Warden Hotball Womsol. Nikmati kehangatan dalam setiap mangkuk dari kuah tom yum pedas beraroma ke fish cake yang kenyal, bakso yang juicy dan cendawan yang segar. Kami membawa cita rasa Warden homemade berkuah tom yum ke dalam komuniti kampus dengan harga mampu milik dan semangat kerja berpasukan. Dan ini adalah antara gambar-gambar yang diambil semasa kami menjalankan pernikahan ini. Seterusnya adalah visi. Visi kami adalah menjadi peneraju utama dalam penyediaan makanan yang segera berasaskan Warden yang panas, halal dan mampu milik dalam komuniti kampus. Seterusnya adalah misi, menyediakan Warden panas berkualiti tinggi yang boleh disesuaikan menggunakan bahan tempatan dengan harga berpatutan serta menambahkan perkhidmatan pengantaran patas kepada warga UMS. Objektif kami yaitu menjual sekurang-kurang 267 set Warden dan mencapai jumlah jualan minimum sebanyak Rp1.600. Yang kedua, memberikan pengalaman pelanggan yang cekap, mesra dan konsisten dalam setiap urus niaga yang dijalankan. Seterusnya adalah produk yang kami jual adalah Warden yang menggunakan sup tom yum, yaitu yang pertama adalah signature tom yum yaitu berharga RM6. Seterusnya adalah mix mushroom set tom yum yang berharga RM8. Dan juga yang ketiga adalah bakso set tom yum yang berharga RM8. Pelanggan juga boleh menambah item-item seperti ini, contohnya seperti nasi putih, mie kuning, cendawan enoki, cendawan butang, dan bakso di dalam setiap pembelian set tom yum mereka. Seterusnya adalah ahli-ahli kemudian kami, yaitu yang pertama Iskandar Zulkarnain bin Muhammad sebagai Chief Executive Officer, yaitu CEO yang berperanan sebagai ketua kumpulan yang memantau keseluruhan operasi bisnes. Nuraina Elisha binti Muhammad Yusuf sebagai Operation Manager yang menguruskan proses penyediaan produk dan operasi harian. Nurul Nazwa sebagai Logistik Manager yang menguruskan pengantaran dan pengakhiran produk kepada pelanggan. Maizatul Najwa bin Jailani sebagai Finance Manager yang merekodkan kewangan, bajet dan laporan untung rugi. Siti Sazani binti Abdul Sani sebagai Sales Executive yang pertama menguruskan jualan dan komunikasi dengan pelanggan secara aktif. Dayang Nur Syamira sebagai Sales Executive yang kedua membantu proses penjualan serta susun strategi jualan bersama tim. Akhirul Boni Marketing Manager yang pertama merancang strategi pemasaran dan kempen jualan. Benson Oswald Peter sebagai Marketing Manager yang kedua yaitu membantu menjalankan dan analisis aktiviti pemasaran. Seterusnya adalah channel marketing kami. Kami hanya memfokuskan dua media sosial saja, yaitu TikTok dan Instagram. Itu yang ini. Pertama adalah Instagram. Berdasarkan data analitik Instagram kami, tes Tiki Warden mencatat engagement rate by post sebanyak 7.443%. Seterusnya adalah akun TikTok kami. Akun TikTok kami ini mencatatkan engagement rate by post sebanyak 11.991%. Kami juga mempromosikan jualan-jualan kami kepada grup-grup WhatsApp untuk menambahkan jualan-jualan kami lah. Seterusnya adalah Telegram juga. Kami juga mempromosikan di grup-grup Telegram. Hai, nama saya Nelson kita BP 23110242 akan menerangkan pencapaian perniagaan kami. Target jualan kami ialah sebanyak RM1.600 dan kami telah mencapai hasil jualan sebanyak Rp4.060 dan kami menargetkan pengikut Instagram sebanyak 100 follow ke atas dan kami juga mencapai target tersebut. Follow kami adalah sebanyak 131 dan kami juga menargetkan pengikut di TikTok sebanyak 100 ke atas dan kami juga berjaya mencapai target tersebut. Follow kami di TikTok sebanyak 156 follow dan kami mempunyai dua platform perniagaan, yaitu yang pertama Instagram dan TikTok. Ini adalah kami juga telah menggunakan platform WhatsApp untuk mengambil order dan Telegram. Jualan dan untung kami berdaya mengutip modal sebanyak 400 dan setiap ahli menyumbangkan Rp50 seorang dan kami memperoleh sebanyak Rp4.060 manakala kos kami sebanyak Rp2.436.40. Untung bersih yang kami kumpulkan adalah sebanyak Rp1.623.60 dan seterusnya keuntungan ini kami telah bagikan kepada 8 dan setiap seorang memperoleh keuntungan Rp202.95. Pencapaian ini prestasi yang luar biasa karena kami telah mencapai matlamat Tuhan kami. Ini adalah bukti penjualan kami dan ini adalah review daripada customer. Oke, seterusnya saya akan menerangkan laporan keuangan kami. Jumlah modal kami sebanyak Rp400, yaitu setiap ahli kami menyumbang Rp50 dan terkumpullah 400. Ini adalah hasil jualan batch dari batch 1 hingga batch 7 yang telah mendapat sebanyak batch pertama Rp527.56 dan batch kedua Rp709.80 dan batch ketiga kami memperoleh sebanyak Rp944.95 dan pada batch keempat kami mendapat Rp1.101.92. Manakala semasa expo kami telah mendapat sebanyak Rp1.468.84 dan masa batch terakhir ataupun batch ke-6 sebanyak Rp1.745.47. Ini adalah bukti di mana kami menjalankan jualan dan ini adalah penyata pendapatan kami dari batch 1 hingga batch 7 di mana kami mendapat Rp4.060 dan ditolak dengan kos sebanyak Rp2.436.40 dan kami mendapat untung bersih sebanyak Rp1.623.60.
Oke, manakala titik pulangan modal kami, jumlah jualan sebanyak Rp4.060, jumlah kos Rp2.436,40, manakala untung kasar kami Rp1.623,60, dan modal permulaan kami sebanyak Rp50 kali 8 sama dengan 400. Titik pulangan modal kami, modal bahagi untung kasar kali jumlah jualan, dan mendapat Rp1.000 10 sen. Prestasi tahunan dan bulanan kami adalah ini, dan jumlah jualan dan pembelanjaan kami adalah ini. Ini adalah bukti. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Heroy Beni. Seterusnya saya akan membentangkan bahagian penyelesaian masalah. Terdapat 8 pernyataan masalah yang telah dikenal pasti. Salah satunya adalah masalah pelanggan lambat respon semasa delivery. Kedua, masalah pengurusan stok yang tidak konsisten. Ketiga, masalah mempunyai persaingan yang tinggi dengan penjual Oden yang lain. Keempat, masalah kesilapan mengambil atau hantar order kepada pelanggan. Kelima, masalah Oden menjadi sejuk semasa pengantaran. Keenam, masalah penyusunan senarai tempahan yang tidak teratur. Yang ketujuh adalah masalah pelanggan keliru dengan pilihan add-on dan harga. Dan yang ke-8 adalah masalah tempahan pelanggan diterima secara tidak seragam dan lewat. Oke, cadangan penambahbaikan masa depan adalah sepanjang menjalankan proyek ini, kami telah mengenal pasti beberapa aspek yang boleh ditambah baik jika perniagaan ini diteruskan atau dijalankan semula pada masa hadapan. Salah satunya adalah menetapkan sistem tempahan otomatik, latihan pengurusan massa dan pembahagian tugas, penambahbaikan kaidah promosi, pengurusan stok yang lebih sistematik, dan maklum balas pelanggan secara berkala. Kami percaya setiap cabaran yang kami hadapi ini telah memberikan ruang untuk kami belajar dan berkembang. Dengan penambahbaikan ini, kami yakin Testik Oden boleh terus maju jika dijalankan semula sebagai perniagaan sebenar. Selepas tamatnya bahagian refleksi pengalaman kami, kumpulan Testik Oden bersatu padu dalam memastikan perniagaan kecil ini berjaya dilaksanakan dengan teratur dan lancar. Kami belajar mengurus perniagaan dari awal, yaitu dari perancangan produk, pemasaran, penyediaan bahan, pengurusan tambahan, sehingga proses pembungkusan dan pengantaran. Masing-masing memainkan peranan dengan penuh tanggung jawab berdasarkan tugas yang diberi. Di sini juga kami telah menyatakan cabaran yang dihadapi, antaranya adalah pengurusan masa yang terhad, kekurangan bahan mentah, pelanggan yang lewat memberikan maklumat atau bayaran, isu teknikal, dan perbezaan jadwal antara ahli kumpulan. Di sini juga kami telah menyatakan refleksi setiap individu, yaitu setiap ahli kumpulan kami, yang boleh dilihat bahagian sini. Kesimpulannya, kami belajar bahwa perniagaan bukan sekadar jualan, tetapi melibatkan pelbagai aspek seperti strategi. Kesimpulannya, kami belajar bahwa perniagaan bukan sekadar jualan, tetapi melibatkan pelbagai aspek seperti strategi, komunikasi, pengurusan, dan penyelesaian masalah. Kami juga lebih memahami nilai kepercayaan dalam pasukan, serta pentingnya merancang lebih awal dan menyesuaikan diri dengan perubahan. Paling utama adalah kami belajar bahwa setiap pelanggan perlu dilayan dengan mesra, dan kepuasan mereka adalah keutamaan kami. Komitmen terhadap quality produk dan servis menjadi prinsip utama Testik Oden.